Mari, jalan. Lihat lo. Bahaya jatuh gini. Sulah tinggi. Udah rumput-rumputnya. Ambil pakai ya, Pak? Oh. Woi, cantik kok. Wah, Woi, cantik ini. Nah, oh, si seronok tuh. Nih, Instagram. Iya, si off. Itulah saya tadi saya tekan tuh. Kalau saya tekan terus saya otomatis off. Jauh saya sedih. Gelabi. Betul bang. Biarlah di dia.
Nanti balik lu gak orang? Ya balik lah baru kita pergi. Wah, lebih tinggi. Oke. Nah, siapa lagi? Berapa orang tadi di atas? Kasih ketam ya kaki kok. Sini yang susah sedikit tuh, sop dalam. Woi. Oh, gitu pula dia bilang tuh, yang dia pusing. Gini, terus dia pusing sana, Bu. Ya. Ini tadi dia bilang pulang balik kan? Ah. Itulah. Ada guide lagi. Tuna kali itu yang 90 derajat. Tuna tuh. Lurus. Oh. Wih, kalau jatuh di gaung nih. Wih. Ini tali pun putus-putus sudah. Wih, nampak, wih, ada orang pelatun lah.
Nasib kalau ramai itu bersesak nih. Ya. Dek sini yang Ah. Cantik, cantik sini. Woi, woi, sangat besi. Mundur. Nampak. Oh ini yang dibilang tuh ikut kanan. Oh. Yang ekstrim kali bilang tuh. Wah. Oh ini cantik kok. Wah. Ya. Oke, boleh. Tuh yang kami nikar itu sama aja bukit. Buangin terus. Nah, kedulan mungkin. Oh, tuh nah. Munduh. Gila. Dalam kah? Boleh muat orang lah tapi cantik. 2 orang sih. Kalau punya 1 orangnya kali.
Kedengaran nggak sih panggil aku tuh? Ken, hah? Kedengaran nggak sih panggil aku tuh? Tidak, tapi sudah suara kamu. Wih, Kamu nggak dengar tuh, dengar. Bahaya tuh dengar tuh. Ya, mana? tuh yang Oh. konek. Terus kok satu orang mau gede. Ya, wah terang ya boleh tuh. Kan masuk jalan. Boleh berdiri tuh. Apa ini ular? Jadi ada rumput tuh, sempat nih kami isi bersih. Sempat nih kami isi berdiri. Nah, kau tengok masuk. Kau Tidak. rekam lah. Siok gila Siok masuk. tuh, Kau iya. boleh berdiri sana. Kau boleh duduk sana tuh. Nah, kau Oh, tinggi belum nih. Cantik ke sini. Namanya ini pun salju turunnya.